Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, ni harga beras hari ini di Malaysia. Beras lotus wangi 3 AA 10 kg RM50.90. Beras ekonomi Nyaman 10 kg RM38. Beras happy Malaysia 10 kg RM37.50. Beras happy wangi rakyat 10 kg RM48.90. Beras royal Christian Hamun 10 kg RM58.90. Beras fresh 10 kg RM51.90. Beras angkatan RM39.50. Beras kokas RM38. Beras Thai Valley silver 10 kg RM45.90. Beras Happy Kampung 10 kg RM37.50. Beras Happy Pandan RM50.90. Beras Butterfly Thai Fragrance Rice 10 kg Liansin RM61.90 harga dia. Beras Cap Amun RM46. Beras Padi Gedung 10 kg Liansin RM41.50. Beras 2A Boy White Rice 10 kg RM38.50. Beras mahal walek lah ni bawah. Mana kata barang murah lah ni. Mana kata zaman PH ni murah. Ni kita tengok. Itu saja. Assalamualaikum.